Apa pendapat mengenai habaib yang berkasidah? Tadi saya sebut dah. Kaedahnya pasal mereka berkasidah pasal apa? Pasal banyak selawat. Ada ulama-ulama kita yang sehari semalam sampai 300 ribu kali selawat. Allah. Tentang kita tak pernah selawat sekali pun. Itu masalah. 100 payah. Kalau tuan-tuan kira betul-betul boleh dapat sebenarnya. 300 ribu rasa macam mustahil tuan-tuan. Kita tak pernah mula dengan 30 pun. Apatah lagi 300, apatah lagi 3,000. Bahkan ulama-ulama kita sepanjang hidup mereka ada yang menghabiskan masa sepanjang masa untuk selawat atas Nabi SAW. Duduk je selawat. Allah SWT. Dan selawat macam-macam selawat. Macam-macam selawat. Selawat pula bukan selawat biasa. Dia boleh sebut alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaih al-sayyidil mursalin. Bukan dia panggil selawat sejuta. Sekali selawat hukum sejuta. Macam kita sebut terima kasih lah. Ribuan terima kasih. Bagus sikit lagi sebut. Jutaan terima kasih. Selawat Nabi pun bukan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli alfa salatin ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alfa alfi salatin ala sayyidina Muhammad. Allahumma apa alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin ala sayyidina Muhammad. Juta selawat, juta salam untuk Nabi Muhammad. Dia panggil selawat juta. Boleh tu. Kita pun guna bahasa gitu. Yang ni ulama-ulama kita orang Taala dia fahamkan makna sallu alaihi wa sallimu taslima. Selawatlah kamu dengan seboleh-bolehnya untuk berselawat dan salam kepada Nabi. Ada yang ulama-ulama kita susun selawat-selawat ni macam mana susun? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada khalqi. Ya Allah, selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sebanyak mana makhluk kau. Wa ridha nafsik. Wa zinata arshik. Macam mana beratnya arasy kau? Wa adada kalimatik. Wa bidada kalimatik. Adada kalimatik. Macam-macam lafaz ada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adadan nisa wa rijal. Munzu khalaqta samawati wal ard. Sejak kau cipta langit dan bumi. Fi kulli yawmin alf marrah. Fi kulli yawmin alf alf marrah. Masya-Allah. Mereka faham sungguh maksud sallu alaihi wa sallimu taslima. Berselawat dan salam sungguh-sungguh kepada Nabi Muhammad. Yang ini yang kata ada riya. Dan riya apa minta ya Allah bagi selawat salam kepada Nabi. Mudah-mudahan Allah Taala kurniakan kita baik kasih pada orang yang memang ada hubungan dengan keluarga Nabi ini. Pasal macam mana boleh tak kasihkan Nabi sedangkan tak kuasa kasih pada habaib keluarga Nabi ini sedangkan kita berdoa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dan memang kita pun diperintahkan untuk banyak ingat Allah Ta'ala, ingat pada Nabi. Cukup, mudah-mudahan. Alhamdulillah, saya tak sangka saya boleh habis dekat ni. Wah, ada ujung tu, tak habis lagi. Apa dia Wahabi? Apa kesalahan Wahabi? Allah, ni kena ngaji lain. Ni banyak umur jumpa orang India lain. Memang masalah Wahabi. Ada orang kata Wahabi ni sebenarnya tak ada. Yang ni yang menyebabkan dia orang tak faham Wahabi tu. Ada orang yang kata Wahabi ni tak ada, orang yang kata Wahabi Ahli Sunnah Wal Jamaah. Maksudnya dia tak faham lagi Wahabi tu. Ulama kita beribu-ribu tuan-tuan. Sekarang kitab beribu-ribu ulama, beribu-ribu kitab, boleh kata puluh ribu kitab-kitab yang telah dikarang nak ceritakan Wahabi apa, pahaman Wahabi apa, nak ruat Wahabi apa, siapa dia Wahabi, cerita Wahabi, macam-macam hal. Ada orang kata Wahabi ni sebenarnya tak ada. Ada orang yang menegakkan pada masalah Uzubillah. Panjang ni. Banyak video pun apa taman-taman media sosial banyak ni, mudah-mudahan boleh serve pada sumber yang betul. Dan boleh faham apa dia sebenarnya Wahabi ni. Na'udzubillah, Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala lindung kita daripada wabak Wahabi ni. Bukan COVID. Wahabid. Wahabi virus disease kan. Wahabid. Wahabid. Na'udzubillah. Alhamdulillah. Pujian doa Allah Ta'ala, saya tak ada apa. Tolong sampai ya. Tu pun tak sangka boleh sampai tahap ni. Cuma masa lah panjang. Tu tak dengar, tak dengar tu satu hari. Tapi di atas hajat ada sahabat-sahabat kita yang minta. Sebenarnya lama dah ada sahabat-sahabat saya lain pun minta buat live ni. Tapi saya punya pesen sendiri nak rakam tu pelik sikit. Ni orang lain rakam, saya tukang cakap je gagah lagi. Tapi saya nak rakam, saya nak letak kamera, saya bercakap, saya tak tahu. Saya jadi pelik sikit. Jadi ada orang yang datang sini untuk boleh rakam ni. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Ta'ala taufik hidayat kita semua. Dan jadikan penjumpaan kita dan pengajian kita dan azam kita akan datang ni makin untuk makin mendekatkan takarub kita kepada Allah Ta'ala, makin faham kita dalam syariat, makin nak istilahnya zikir ke Allah Ta'ala, tauhid ke Allah Ta'ala, selawat atas Nabi SAW, kasih atas Nabi SAW, Allah Ta'ala pelihara kita daripada syaitan dan daripada nafsu kita. Bismillahirrahmanirrahim.
اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الارض بنور شمسك ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين وسلم تسليما على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله.